Okay, nombor satu soalan apa? Form one algebraic explanation yeah. dengan form three indices. Ya, yeah, ini indices. Ah, ha, ini boleh juga kita cakap indices. So, yang yeah, ini ingat eh, kalau sama dia punya base, macam biasalah bila sama punya base ni, kita boleh tambah. Kalau darab, kita tambah je. Kalau bahagi, kita tolak sahaja. So, dia akan jadi macam ni nanti. A, negatif 3. Ini jalan kerja dia lah. Tambah dengan 5. Tolak. Tolak 4. Dia kena tulis. Sebab sini ada tolak empat, So kena tolak-tolak empat. Tolak so dia akan jadi tambah. Cikgu tukar terus jadi tambah empat. Itu. So sembilan tolak tiga jadi berapa? Cikgu tambah yang ni dulu sebab dia positif. Sembilan tolak tiga jadi enam. So jawapan dia apa? Jawapan dia adalah D. Boleh tak? Ingat je I dipakai ha, dipakai properties kalau darab kena tambah. Kalau bahagi kena tolak. Itu saja Okey kita pergi yang kedua ni ha nampak macam susah. Ha tapi sebenarnya dia senang juga. Ingat, cikgu ada ajar dulu, kalau nampak nombor Kalau nampak nombor, nampak nombor ni? Ha yang lain ada A dengan B, ni ada nombor So kalau nombor, kita selesaikan nombor dulu Nombor 24 bahagi 8 dapat berapa? 3 3, semua jawapan 3, nampak ni, oh tak boleh lah lagi Tak ada efek pun, tak apa kita tulis dia 3 Lepas tu kita buat A pula, A A atas 3 Ingat eh, ini bahagi dengan bawah. Tapi bawah ni ada dua A. Kita selesaikan yang bawah dulu. A kat bawah ni rasa-rasa berapa? A satu. Bawah ni eh, ni untuk bawah. A satu. Darab akan jadi tambah kan. Tambah dengan empat. So bawah adalah A lima. Bawah ni kita bayangkan adalah A lima. Atas A tiga. So A tiga tolak A lima. Ha, ni kena faham lah sebab dia bahagi ni. Nampak ni ada bahagi. So akan jadi A kena negatif ha, Cikgu tulis lagi sebelah dia. A 3 tolak 5 negatif 2 ha, So dah nampak dah ada dua jawapan yang tepat Yang ni kita boleh cancel siap-siap ha, Tapi disebabkan ada dua jawapan Kena buat pula B ha, B ada B atas 3 Bahagi kena tolak ha, Bawah ni B ada satu je Nampak ni B 1 je ha, So kita buat je lah itu B maknanya tolak So tolak Tolak lima ni kena hati-hati. Bila tolak, kena tolak lagi sebab ni negatif lima. Ha tolak negatif lima lah maksud dia. So kita kena tambahkan sebab dia tolak-tolak. So akan jadi B8. So akan jadi jawapan dia adalah C. Boleh dapat? Jawapan boleh. dia adalah. B. Boleh. Okey kita pergi seterusnya. Kita pergi kepada empat dua kosong lima. Ini standard form. Ini nak pakai kalkulator boleh. Kalau tak nak pakai kalkulator pun tak apa. Sebab kita tengok titik dia ni semua dekat depan tau. Sini. Ha, ini ada satu je lagi yang dua. Yang ni lain. So kalau standard form dia mesti bentuk dia kena less than 10. Dia tak boleh dia tak boleh 10.25. Dia tak boleh. Dia kena bawah daripada 10. ah ha, maknanya bawah ni ni bawah, bawah, daripada 10. Ini bawah daripada 10. Yang ni lebih daripada 20. Ini bukan bentuk standard form yang betul. So sebenarnya dekat sini kita boleh eliminate awal-awal. Kita punya jawapan C dengan D ni sebenarnya. Ha. Kita dah ada dua jawapan je sekarang ni nak pilih yang mana satu. So sekarang ni macam mana nak buat? Dia ada dua cara. Sama ada kamu gerakkan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Dia akan jadi empat point dua. Tapi dekat sini ada kilaf sikit. Sini ada lain. Sini ada lain. Dua-dua power of six. Ha, nampak. So macam mana kita nak buat? Ha, so kita ambil. So sekarang ni kita boleh tekan juga kalkulator boleh ambil kalkulator. Contoh cikgu ajar pakai kalkulator. Kita kena ubah dulu kita punya significant figure jadi berapa. Ha, ni kita tengok ni. Kalau kalau pakai kalkulator. Cikgu pun suka pakai kalkulator ni. Kita ambil lah empat. Lepas tu kita masukkan nombor dia. Berapa? Empat. Dua. Kosong. Lima. Kosong. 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 Tekan sama dengan. Ini jawapan dia. Empat point dua kosong lima. So jawapan yang lebih tepat adalah nombor satu ni. Ha, nombor B nanti kamu tak akan dapat So, tiga jawapan dia A Okay, boleh Okay, kita terus pergi kepada nombor empat Ingat ya, eh, satu cikgu dengar cerita Kalau PT3 memang dia akan keluar dengan soalan Bahasa Melayu dulu di atas ha, Untuk SPM pun cikgu dah dapat Untuk ADMAT ADMAT SPM Tahun ni kan uh, KSSM yang baru So, ADMAT untuk SPM dia kata dia akan start dengan bahasa Melayu dulu. Baru dia English. Sebelum ni English dulu. So dia berubah lagi. Dia akan ubah lagi. So kita jadi masalah sikit lah. Sebab kita biasa bahasa, baca English. Bila ada bahasa Melayu dekat atas, kita jadi pelik sikit. Ha, tapi tak apalah. Ha, dia tak ada jadi isu yang besar sebenarnya. Kalau dah biasa tu, Allah bisa tegur biasa kan. So kita boleh je baca dia punya English. Tak ada masalah dekat bawah. Tapi English akan duduk bawah kali ni. Dia takkan jadi bahasa Melayu. Okey. Satu lagi kalau lah soalan tu ada ni kan? Ni contoh bahasa Melayu kan? Ni bahasa Melayu. Ini bahasa, ini English. Okey, tengok kat sini eh. Contoh ada kesilapan sikit. Sini dua. Dua angka bererti. Dekat bawah ni, dia tulis tiga pula. Tiga significant figure. Yang rasa-rasa yang mana dia akan ikut? BI. No, dia akan ikut yang atas. Dia ikut bahasa Melayu selalunya. Ha, selalunya. Ini kes-kes bertahun-tahun lepas. Ha, kalau ada dua kilaf dekat sini, dia akan tahun-tahun lepas dia akan ikut English. Sebab English dekat atas contoh kan. Ha, tapi kemungkinanlah dia orang ada sekali meeting, dia orang akan cakap kita terima je jawapan pelajar yang sama ada dia guna bahasa Melayu atau English. Ha, mungkin juga possibility dia. Tapi yang biasa dia orang akan guna, dia orang akan guna bahasa yang di atas. Ha, biasa. So kita kena Kena biasa-biasa jugalah kalau ada kesilapan. Ni cikgu bagi tahu. Okay, untuk yang case ni dia kata ada the length of side of cube. Cube bentuk macam mana? Cube macam ni. Ha, kena lukislah dah sikit. Ha, walaupun kita tak pandai lukis. Macam cikgu Hafizah tak pandai lukis. Ha, ni contohlah cube semua sama. Calculate the volume of the cube and round off the answer to two significant figure. So, dia bagi tahu dah. Dia kata side dia semua ni enam. Enam sini, enam sini, enam sini, enam sini. Nampak? Semua pun enam bila enam nak cari apa? Bukan nak cari area. Dia nak cari volume. Volume kena enam darab enam. Darab enam. Ya yang ni tetapi dekat sini ada masalah sikit. Ha, mungkin kekeliruan akan berlaku kalau kamu enam darab enam darab enam kamu akan dapat dua satu enam. Betul. Tetapi dia nak tu significant. 2 significant so, kamu kena ubah kalau guna kalkulator buana cikgu. Ha guna macam ni. Satu dua tiga empat lima. Cikgu ambil sign ni nombor dua. Cikgu tetapkan cikgu punya kalkulator jadi two significant figure. Cikgu tekan dua. Lepas tu cikgu buatlah enam darab dengan enam darab dengan enam. Sama dengan dua point dua. Yang ni dia akan jadi macam ni. Yang ni tak ada langsung. Ini dalam bentuk yang kita tekan kalkulator tu dalam bentuk standard form. Macam mana nak jadikan dia kosong? Kita tekan English ni. E-N-G. Uh, dia akan jadi kosong. So jawapan dia adalah dua dua kosong. Bukan dua satu enam tau. Nanti dua satu enam jadi salah. Tu dia akan jadi keliru sikit dekat situ. Ha dia jadi susah sikitlah tapi sebenarnya senang je kalau kamu dah pandai. So make sure tu significant figure ni pun kena betul. Ha, memanglah kalau kamu darab terus dapat 216 tapi dia tak nak yang tu. Dia nak 220. Okey. Yang ni soalan uh, knowledge kamu kena tahu sendiri. Uh, choose the investment with the highest risk. Sekarang ni A B C D dekat mana yang bukan investment? Kita ada dua tau kalau kamu belajar chapter 3, kataan 3. Dia ada tiga. Ada ada dua. Apa dia yang pertama? Yang pertama adalah saving. Yang kedua baru investment. Ha, sekarang ni yang mana satu saving kita kena tolak lah awal-awal. Kita tak nak lah yang saving. Kita nak yang kita nak yang investment. Sebab dia ada sebut dekat sini investment. Real estate tu investment ke tak? Investment. Ha, in Ya, harga Malaysia. ni dia hartanah. Hartanah ni macam mana cikgu? Alah, macam ni je dia senang je. Beli-beli rumah lah. Beli rumah. Rumah ni ada kategori pula. Ada yang rumah baru. Ada yang rumah uh, rumah yang under construction yang tak siap lagi pun ada. Kita beli tapi apa, pemaju tak buat lagi pun ada. Dia ada beberapa jenis. Ada yang beli rumah subcon. Subcon ni macam rumah-rumah yang orang jual dia dah pakai dia nak jual. Ha, contoh. okey ada lagi satu rumah lelong. Ha, so, kamu kena pandai sendiri lah yang tu. Dia punya ni semua uh, risk dia tinggi ke? Hartanah ni sebenarnya risk dia rendah. Uh, tapi rumah setiap tahun harga dia akan jadi naik. So dia akan jadi, dia akan return dia tinggi. Return, hasil dia tinggi. Cuma rumah ni sekarang contoh eh. Kalau kita tengok post, cikgu sekarang ni tengah mencari-cari rumah juga. So cikgu memang lately memang tengok je dekat mudah ke kat mana-mana rumah-rumah yang murah kan. Tapi rumah-rumah contohlah, harga rumah tu sekarang ni dia orang nak ikut harga value kan, mahal harga dia. RM300,000 baru dapat teres satu tingkat kan, contoh. Ha. So, dia orang jual tapi dah beberapa bulan tak jual-jual lagi. Dah dekat 5 bulan, tak terjual lagi. Sebab apa? Sebab dia orang terlalu ikut sangat harga market price. Market ni memang tinggi, dia tak nak jual harga murah. Lepas tu dia kena ikut juga situasi kan. Sekarang ni covid, orang tak beli rumah sangat. Ramai yang terjejas. So dia tak boleh nak beli rumah. So dia akan jadi lambat. Tapi risiko dia rendah sebab nanti one fine day memang dia akan dapat juga pembeli. Memang ada ada orang akan membeli rumah dia dengan harga yang rendah sikitlah. So hartanah ni memang dia risiko dia tak tinggi, rendah. Ah yang jawapan dia dekat sini, unit trust ni pun risiko dia rendah juga. Simpanan tetap ni adalah saving, dia bukan investment. So jawapan yang paling tepat adalah B. Ah B saham syarikat ni adalah yang paling tinggi ataupun share. Dia ada tiga kan. Real estate, unit trust dengan share. Kamu boleh tengok sendiri yang itu. topik ni satu topik yang besar. So tolong tengok kan balik semula. Fahamkan sikit-sikit pun tak apa. Okay. Yang ni Mary membuat pinjaman. Mary. Mary makes a loan. Ini topik apa ni? form 3 consumer mat. Ya yeah, consumer made. Yang ni yang senang je lah. Kamu pun boleh kira sebenarnya. Dia tak susah pun. Dia boleh tengok macam mana. Baik, ayah kamu beli rumah kan. Baru kamu tahu sikit kan. Macam mana lah ayah aku ni susah-susah cari duit nak beli rumah. Ha, belas 15000 tapi ni bukan rumah lah. Ni pinjaman lah. Ha, Kok dia nak bagi anak beli anak dia kalkulator ke kan. So dia buat pinjaman tak ada duit kan. So macam mana nak kira? Yang ini kita pakai formula PRT. Sebab dia kata dia nak ansuran bulanan. Bulanan. What is monthly installment for the married? So cara dia PRT saja Interest IPRT. Arni boleh ketik lah ni sini. Ni yang lebih tepat dia PRT. P ni adalah principal. Principal ni berapa yang dipinjam dekat bank. Ha, kalau kamu pinjam belas 15000 bank tak suruh kamu bayar belas 15000 Kamu kena bayar lebih. Sebab itu upah dia. Ha, inilah kita panggil riba sebenarnya. Tapi nak buat macam mana kan? Ha. So yang ni principal. Berapa yang kamu pinjam, rate dia dia dah bagi 5% ni kira rendah sebenarnya kan? Ha, rendah untuk personal loan. Ini kita panggil personal loan. Personal loan ni loan peribadi. Dia bukan loan rumah. Loan rumah lagi tinggi. Ada ada home financing. sebab cikgu dulu pernah kerja bank kan dua tahun. Ha, cikgu tahu lah sikit-sikit. Home financing. Dia ada high purchase. High purchase ni beli kereta. yang ini kalau RM15,000 ni dia boleh buat pinjaman melalui personal loan sahaja. Pinjaman peribadi. Tapi pinjaman peribadi pun dia punya 4% ni kalau peribadi logik dia dia bukan sama tau. Dia dia kita panggil rate ni dia ada dua. Satu floating rate. Satu dia Uh, Fix rate Floating rate ni Kalau personal loan Selalunya dia akan Floating rate Har uh, Bulan ni 4% Bulan depan Dia akan naik Dia akan naik Dia akan naik uh, Itu kita panggil Floating rate Dia bergantung kepada Bank negara punya Evaluation Berkaitan dengan Dia semua bank sama Kalau naik bank ni Semua akan naik uh, Macam itulah maksud dia So dia bergantung pada Bank negara Bank negara Malaysia uh, Siapa yang bercita-cita Nak pergi kerja Bank negara pun boleh uh, Sebab ada kawan cikgu kat sekolah Dekat belajar dulu memang ada seorang kerja dekat bank negara kan ha. So tak kisahlah kerja dekat mana-mana pun so ini soalan dia sebenarnya mudahlah kita pakai je interest kita nak check interest yang bank kenakan pada kita so kita buat je dia. dia punya principal 15k 15000 darab dengan rate 4% terus ubah 4 bahagi 100 ha, tak payah buang masa 0.04 kita darab dengan 6 tahun kita boleh tahu berapa dia punya dia punya nilai dia berapa nilai dia tolong tekan kalkulator macam ha, cikgu tekan kanlah 15000 lambatlah kalau cikgu tekan darab dengan 0.04 darab dengan 6 tahun ha. dia akan jadi 3600 okey 3600 ni bukannya itu adalah lebihan maknanya kita kena bayar bank kena tambahlah dengan 15000 yang awal-awal kita pinjam so kita kena bayar kat bank sebenarnya 18000 enam ratus. Kita kena bayar eh, Lapan belas ribu enam ratus. Ni logik dia lah. Kita tak bayar, kita tak akan bayar balik lima belas ribu. Melainkan kita buat pinjam kat mak ayah kita kan. Mak ayah kita dia tak ada interest. Dia bayar sama juga. So kalau bank kena bayarlah sikit. Tiga ribu enam ratus. So contoh dekat sini dia nak bulanan. Dalam masa enam tahun ada berapa bulan. Ingat ya. Eh? Bapak-bapak kamu, mak-mak kamu bayar. Loan rumah, loan kereta semua dibayar bulanan. Bukan bayar tahunan. Kena faham yang tu. Setiap bulan dia kena bayar. Setiap bulan dia kena bayar. Ha, ini dapat gaji contoh sebulan, okey RM3,000. So RM600 untuk duit kereta, RM1,000 uh, untuk duit rumah. Dia dah asingkan siap-siap. So kena fahamlah duit tu sebenarnya susah untuk dicari. Bukan mudah kan? Kadang-kadang student ni, anak-anak ni, cikgu dulu pun sama ingat kan? Eh? Duit ni senang je cari. Bila kita dah kerja cari duit, sebenarnya cari cari duit ni susah. So tolonglah. Ha, banggakan mak ayah kamu sikit. Belajarlah internet. Semua pempukan duit kamu, duit mak ayah. Dia nak tengok kita belajar elok elok So belajar je elok-elok. Okey, 18,000 bahagi dengan berapa? 6 tahun ada berapa bulan? 72. 72. Bahagilah dengan 72 bulan. Ingat eh, installment dibayar setiap bulan, bukan setiap tahun. Ha. So jawapan dia akan jadi berapa? RM258.33. Ha, so, kamu akan dapat jawapan itu. Okey, dapat tak tu? 258. So setiap bulan Mak ayah kamu akan spendkan RM258 untuk bayar duit yang dia buat pinjaman dengan bank tu. Selama 6 tahun dia kena komit untuk bayar. Okay, soalan nombor 7. Tinggi sebuah bangunan 150 cm. The height of the building is 150 cm. Logik ke 150 cm ni untuk tinggi bangunan? Tak. Tak logik. Sebenarnya itu adalah lukisan. Ha, kena faham yang macam tu. Kalau dia sebut meter, okey logiklah 150 meter. Logiklah tinggi bangunan kan. Kalau dia cakap 150 cm ni, kita pun tinggi 150 contoh. Setakat bangunan tu tinggi kita bermaksud so, lukisan. Ha, Itu cuma lukisan sahaja. Okey, sekarang ni topik apa? Ingat bila nampak ada bentuk macam ni, scale ini drawing. adalah bentuk scale drawing. Scale drawing ni cikgu dah cakap dah, dia topik yang mudah kan. Dia masuk je formula. Atas kena lukisan, cikgu tulis bahasa Melayu lah siapa yang tak faham bawah ni elok sebenar uh, sebenar ataupun atas drawing atas bawah kita panggil actual terus buat one over n begini sahaja formula dia tak ada formula lain tau cikgu suka-sukalah topik ni sebab topik ni dia sangat-sangat senang dia pakai satu formula je boleh guna untuk semua okey 150 cm okey kita masukkan ini dia punya skala so cikgu masukkan ganti sebelah kanan ni 1250 150 ni nak masuk dekat mana atas ke bawah termasuk dekat atas 150 cm ah ha, kena tulis sekali nilai dia sebab scale drawing ni dia menggunakan unit cm sebenarnya dia tak boleh pakai unit meter kalau dia unit meter kena tukar kepada cm Dan tu dia tanya berapakah tinggi sebenar bangunan tersebut dalam meter okey tak apa sekarang ni kita nak cari yang bawah so kita kena menggunakan uh, linear equation so macam mana nak buat Yang ni darab silang bagi atas jadi x Sebelah sini akan dapat dua lima kosong. Ni naik atas eh. Darab dengan satu lima kosong. Dapat berapa? Dua lima kosong darab satu lima kosong. Tiga tujuh lima kosong kosong. Tapi ingat eh. Tadi kita kena ingat. Satu benda je. Bila dia guna ni, bawah ni, atas ni dah CM. Bawah dia akan jadi CM juga. Sebenarnya jawapan kita tadi dalam CM. Bukan dalam meter lagi. Itu kamu bolehlah bahagikan ke ah, dalam yeah. meter. So nak buat apa bagi dalam meter? Bahagi seratus. Bahagi seratus dapat berapa? Tiga tujuh lima. Tiga tujuh lima. So jawapan dia tiga tujuh lima. Ha yang tu pun kena tahu juga. Tukar unit pun ramai juga yang tak master. Ingat kalau tak master buat macam ni je. CM. CM lepas CM meter. Lepas meter apa? Kilometer. Ha ni buat yang yang senangnya lah. Yang biasa orang buat. Ha buat macam ni selalu. Supaya kamu boleh ingat. Okay yang ni berapa? meter ke kilometer, dia bahagi seribu. Yang ni bawah darab seribu. Yang ni, bahagi seratus. Bawah, bahagi seratus. Ah ha, maknanya darab seratus. Haa, macam ni saja. So, tadi, CM, ha, nak pergi ke, ke meter, so kena bahagi seratus. Haa, nampak? Sebab tu kita bahagi seratus. Bukan darab seratus, ya. Eh. Dia nak kecil pergi besar, kena bahagi. Okey, yang tu tak ada masalah, tolong tengok balik semula. Yang ni pun soalan 8 rasanya sama sahaja. The length of river 8 km. 8 km ni kita nak masuk dalam mana? Ah ha, kena tahu siap-siap. 8 km nak masuk dekat mana? Kita kena masukkan dekat actual. Kita pakai yang sama juga macam ni, 8 km dekat bawah sebab dia kata actual. Atas kita tak tahu. Bawah, yang ni kanan ni kita masukkan 200 ah ha, macam ni, dia punya skala. Ha, ingat KM ni kalau cikgu cakap kalau skala macam ni Bentuk formula ni dia untuk CM sahaja So ada orang dia tukar CM awal pun boleh juga Kalau nak terus dapat jawapan Ataupun nak tukar di akhir Terpulang kepada kamu Janji kamu tukar 8km tukar kepada CM ha, Tukarlah sendiri nanti ha, pakai ni Kilometer pergi CM Darab 1000 Darab 100 ha, Itu kamu buatlah sendiri nanti itu kamu selesaikan dia, nanti kamu akan dapat jawapan. Nombor lapan, jawapan dia apa? Jawapan e. dia, jawapan dia A. Ha, nanti cuba-cuba buat. Ingat kan? Uh, skill drawing senang. Ha, kena letak dalam kepala tu siap-siap. Skill drawing senang. So, daripada banyak-banyak topik tu, ha, so, kamu bolehlah cancel. Skill drawing boleh buang. Factor multiple pun senang kata kan. Dah tahu nak cari factor dengan multiple, senang je lah maksudnya. So, boleh buat. Okey, eh, kita pergi soalan nombor 9 Nah, tak lama eh. Nanti soalan yang mana yang kamu nak cikgu tolong kamu, cikgu boleh tolongkan. Nanti Sabtu cikgu nak tengok semua siap. Jawab sendiri. Nah, jangan tiru orang pula tak dapat apa. Lambat lagi kan hari Sabtu. So, diagram one show SPQ. SPQ, okey. SPQ. Okey, yang ni yang tiga. Dan SQR. Oh, mananya dia dua dia kata nak bagi tahu adalah segi tiga. Ya, yeah, betul. PQR is a garis lurus. Jadi kita baca soalan dia nak apa. Nombor 9, dia nak, dia, dia bagi sini. Tangent. Tangent X512. Ini topik trigonometri. So, catuwa. Kena ingat tu. So, catuwa. Sekarang ni tangent. Tangent kita pakai lah tauwa. Ha, towa bermaksud ini adalah O, ini adalah A. Towa. 5 adalah dia punya opposite. Ini tengok dia pakai yang mana. X ke Y. Kalau dia pakai X, kita kena fokus kat X. Fokus kat X, sini 5. Betul lah 5. Nampak? 5 kat atas adjacent yang mana satu? Ada ramai silap. Dia kata yang sini adjacent. Adjacent adalah yang ini adalah hypotenuse. Ingat ya, hypotenuse adalah panjang yang paling panjang antara segi tiga tu. Ha. Kan? So ini hypotenuse, inilah sebenarnya adjacent. So adjacent tadi dekat sini dia kata 12, kita masukkan saja. Sebenarnya dekat sini adalah 12. Okey, lagi apa dia bagi? Hitungkan nilai y. Y dia nak yang kat sini. So y kita nak cari belah sini. Kita ada apa? Kita ada opposite. Ini opposite dia. Kita ada hypotenuse. So nak pakai apa ni? So, ca, to, -wa. Sin. Ya, yeah, pakai sin. Sin dosa. Sebab tu cikgu tak suka sebut sin. Cikgu sebut sin. Ah, ha, sin tu dosa. So, sin y sama dengan opposite 12. Hypotenuse 20. Ni boleh tekan kalkulator sendiri. Inversekan nu tu. Nanti kamu akan dapat jawapan. Inverse eh. Dia akan jadi macam ni. Y sama dengan sin inverse 12 bahagi 20. Ha, uh, dapatlah jawapan nanti. Make sure tekan kalkulator kena betul. Sebab dia nak Y. Dia bukan nak sign Y. Sebab dia nak Y. So berapa jawapan dia? Nak kamu dapat? 36.87. Ya, yeah, 36.87. So jawapan dia adalah A. Boleh? So kita pergi kepada soalan nombor 10 pun macam sama juga. Nak jawab ke yang ni? Nombor 10 boleh jawab ke? Hmm, boleh. Boleh? sikit nombor sebelas boleh ke tak boleh okey ni nak sikit ni adalah topik apa ni betullah eh? form three angle and tangent ya yeah, ni angle this dia, dia sama dia adalah uh, kesinambungan dulu kita belajar circle uh, circle pun ada dia punya properties yang ni dia masuk form 3 dia angle angle and tangent of the circle ah uh, dia tambah sikit tangent tu. ingat eh bila nampak je diameter nak dia buat je segitiga, sini confirm 90. Kena faham yang itu. Ha, itu saja dia punya konsep dia. So dia tanya berapakah nilai theta. So 20. Ingat eh, ini panjang dia sama. Radius sama. So kalau 20 sebelah sini, dia akan jadi 20 juga sebelah sini. Ha, macam tu. Senangnya cikgu buat. Ya memang senang pun. Kalau kamu dah pandai dia punya property. Tadi cikgu cakap apa? Bila ada diameter, ni diameter, diameter ya kena hati-hati. Dia -hati. diameter ni kena lalu garisan tengah. Kalau dia buat je segi tiga ni kena jadi sembilan puluh. Bermakna tujuh puluh, dua puluh dekat sini, sini akan jadi tujuh puluh. tu kita tengok pula, sini kaki dia sama, radius dia sama. So kalau tujuh puluh sini, tujuh so jugalah dekat sini. So jawapan dia tujuh puluh. Tanpa ada kiraan langsung. Cikgu cuma tengok, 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 tengok. Cikgu boleh dapat jawapan. So bergantung kepada properties kita. Kita master tak properties dia ni? Ha, itu maksud dia. So jawapan dia adalah B. 70. Cikgu cek jawapan. Ya betul. Jawapan dia B. Okey. 12 boleh? Boleh. Boleh. Boleh tak payahlah. Kita buang masa je 12 kan. Ha, itu ada masuk dalam bentuk kitaran. Quadrilateral. Punya property. Yang ni pula. A, B, tangent. Yang ni boleh? Saya boleh semua boleh. je. Ha. Okey. Ini kita jawab. Sebab dia ada trick sikit. Cikgu nak tunjuk. Yang ini dia pakai konsep tangent. Ingat tangent. Tangent tu adalah satu garisan yang sentuh. Tak sentuh pun cikgu. Tak sentuhkan dia. Kalau kamu buat segitiga yang sentuh lah contoh segitiga macam ni. Yang ini angle dia akan sama dekat sini. Yang kat luar sini akan sama dekat dalam sini. Ha, ini dia punya properties. Kamu kena faham. Okay kita tengok dekat sini. Ada. So dapat 20 ni. 20 sebenarnya adalah dekat dalam ni. Ha, cikgu tengok je cikgu dah tahu. Satu lagi dia pakai properti siapa yang bila ada diameter buat segi tiga confirm jadi 90. So sini sebenarnya 90 dah. 90, 20, segi tiga ada 180. So berapa lebih dia? Lebih dia adalah 70. Congak je cikgu. 90 20 dah 110. Sini confirm 70. Okey, 70. Nampak kita zoom sikit. Berapa dekat dalam ni? Ha nampak kat dalam tu. Cikgu keluarkan sini, sini, sini. Sini dah tahu dah dua puluh. Sini X. Berapa dekat dalam ni? Kita belajar kalau straight line dia akan jadi seratus lapan puluh. So yang ni tujuh puluh dekat sini. So dekat dalam ni adalah seratus sepuluh. So one hundred and ten. Twenty jadi one hundred and thirty. So lebih dia akan jadi lima puluh. Dapat ke tidak lima puluh? So tiga belas jawapan dia adalah B lima puluh. Okey, cikgu rasa tak ada masalah yang tu boleh tengok balik semula. So kita pergi dah nombor 14. Boleh ke ni? Which of the point lie on the straight line? Ingat eh, kalau lie on the straight line, kamu boleh guna kaedah cuba-cuba cuba jaya. Kamu masuk je point ni, gantikan saja. Kena ingatlah kalau koordinat, sini adalah X, sini adalah Y. Kena ingat tu paling penting. Cuba kamu masukkan. Ha, kalau cikgu, cikgu congak je soalan ni. Contohlah cikgu masuk eh. Cikgu masuk yang A dulu. Cikgu masukkan X dia tiga. Lima darab tiga, lima belas. Lima belas tolak dua, jawapan dia apa? Tiga belas. Tiga belas, betul e. ke jawapan dia? Jawapan dia tiga belas. Betul lah jawapan dia. Lima, tiga, lima belas. Lima belas tolak dua, tiga belas. Oh, e. jawapan dia tiga. E. Tapi jawapan dekat sini, empat belas, jawapan dia A. Betul lah A. So A je lah jawapan dia. Kalau kamu cuba masuk lain kan, kamu masuk nombor lain. Kamu cikgu nak cuba masuk nombor tujuh, ganti X. Ini X ni Y lah, eh. cikgu masukkan ni. Lima tujuh, tiga lima. Betul? Lima darat tujuh, tiga puluh lima. Tiga puluh lima tolak dua, tiga puluh tiga. Dia tulis tiga puluh tujuh sama dengan what? So, salah lah. Sini salah, sini salah, sini salah. Sini salah. So, jawapan dia empat belas A. Ini memang tak ada jalan kerja dia. Dia memang kena cuba jaya. Ha, ini memang kaedah dia memang macam tu. So, dapat A, B, C, D ni memang kena cuba jaya je lah. So, garis lurus yang manakah selari. Ingat, selari. Satu point dia, apa dia? Kalau selari, selari tu macam mana? Parallel macam mana? Parallel apa yang sama? Gradient. Ya ingat tingkatan 4 ni pun baru cikgu ajar topik tingkatan empat admat ada juga benda Allah ni. So bermaksud nanti bila tingkatan 4 dah masuk admat kamu dah tahu dah. Cikgu Hafizul kata kalau line tu parallel dia kena sama gradient dia. Itu dia punya key dia. Ha kalau yang tak tahu tu memang loser lah sangat kan? Ha contoh. Bila dah nampak sama, maknanya dia punya kecerunan dia sama. Itu yang kita kena kaitkan. First sekali, kita kena ubah dulu bentuk dia. Kalau straight line, kita kena ubah jadi Y, M, X plus C. Bentuk dia, baru kita boleh tahu. So sekarang ni 3Y, 6X tolak 7. Sekarang ni cikgu nak tukarkan jadi Y saja Sebab dia punya memang macam tu. Y, 6X, cikgu bahagi dengan 3, 7 per 3. So akan jadi Y sama dengan 6 bahagi 3, cikgu akan dapat 2X, tam tolak tujuh per tiga. Ha, biar je situ. So berapa gradient kita dekat sini? Dua. Dua. So make sure garisan kita kena dua. Dekat mana antara empat ni yang gradient dia dua. Ha, kamu kena cari sendiri. Kamu kena ubah sikit bentuk YMX plus C. So lima belas jawapan dia apa? D. D. So jawapan dia D. Macam mana nak buat? Ha, macam ni bukanlah lah nombor 1 tak payah ubah dah sebab A ni dia dah memang bentuk YMX plus C kita dah tahu dah gradient dia negatif 2 eh tak nak lah Aku nak gradient aku 2 aku tak nak gradient negatif 2 negatif 2 ni bermaksud dia bukan naik bukit dia turun bukit Ni negatif negatif 2 contoh ni 2 ha, Logik lah cikgu dah ajar kan kalau naik bukit semua positif Kalau kita nak start naik bukit gradient dia mesti positif Kalau kita nak turun bukit nanti gradient dia tak ada positif dia akan jadi negatif saja. kena faham yang konsep yang itu So, ni jawapan dia D. Boleh cuba sendiri. Ha, macam ni, ha, C ni nampak mudah. Cikgu tukarkan C ni eh. Maknanya cikgu bawa sini pergi sini. Itu so, akan jadi Y sama dengan negatif 2X tambah 5. Ha, cikgu ubahkan ni jadi bentuk yang basic. Ini pun negatif 2 juga. Kita tak nak negatif 2. Kita nak 2. So, A dengan C dah boleh remove awal-awal. So, sama ada B atau D. So Tapi jawapan dia D lah. Okay, yang ni kita recap sikit tingkatan 1. Ha, ni ramai yang terlupa juga terlupa ni kena ingatkan selalu apakah itu faktor dan apakah itu multiple okey apakah itu faktor multiple tolong ini cikgu recap sikitlah supaya kamu ingat faktor multiple apa maksud dia ni multiple multiple maksud dia apa contoh eh cikgu cakap multiple of 3 multiple of 9 kita kena listkan okey apa dia punya multiple of 3 siapa tahu Ha, sebut je. Kalau tak tahu pun tak apa. Multiple ni maksud dia darab lah. Maksud bersekali tiga. Tiga darab tiga. Berapa? Tiga darab dua. Ha, dia akan jadi tiga. Enam. Sembilan. Dua belas. Lima belas. Inilah dia nama dia multiple. Okay, ini tiga darab satu. Ini tiga darab dua. Ini tiga darab tiga. Tiga darab empat. Tiga darab lima. Itu maksud multiple. Dia senang je. Sembilan. 9, 18. Ha. Kalau nak senang sikit, kamu fikir macam ni lah. Multiple is adalah sifir kan. Ha. Sifir yang kamu hafal tu. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Itu semuanya semuanya ada multiple sebenarnya. Ha. Sebab ramai orang terlupa juga. So tengok-tengok ada yang tu pun ada salah juga. So multiple adalah macam sifir yang kamu hafal. So 9, 18, 27, 36, 45. This one is multiple. Kalau faktor pula macam mana cikgu? Ha. Kalau faktor pula contoh dia nak faktor bagi nombor 10. Berapa faktor nombor 10? Uh, ha. 5. 2, 5. 2, 5. Dia, dia semua satu termasuk. Ha. Ini kena ingat. All factor kena masuk include one. So satu, dua, lima, sepuluh. Selalunya bila dah sampai sepuluh bagi dua, lima, dia akan terus pergi kepada nombor asal dia. Nombor asal sendiri adalah faktor bagi diri dia sendiri. Maksud dia apa? Faktor ni bila kita bahagikan, dia akan dapat satu whole number. Kalau kamu letak tiga, sepuluh bahagi tiga, kamu akan dapat point, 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 point. Dia tak nak. So, kita kena dapat nombor, nombor, nombor genap. Okay, kita tengok nombor, nombor, nombor bulat. Okay. Sekarang soalan dia nak apa? Dia nak faktor, So, faktor kita kena buat yang ni. Okay, sekarang ni dia nak apa? Highest common factor. Kalau cara, cara orang cakap, cara basic dia, kamu kena listkan dulu. Contoh 24, Empat puluh. Kamu kena list. Ha macam ni. Ni cara dia. Cara yang orang cakap cara yang lambat sikit lah. Dia ada satu cara lagi. Ha ni. Kamu kena list kan. Satu, dua, bla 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 40, bla. Lepas tu empat puluh bla. Satu, dua, bla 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 bla. Lepas tu kamu tengok nombor-nombor dia tu yang mana yang ada common ataupun sepunya. Tapi dia nak common yang paling tinggi. Dia mesti ada banyak. Contoh dua sama dengan dua. Lima contoh. Empat puluh contoh tapi dia nak nombor yang paling tinggi kita ada belajar satu cara cara dia macam mana ha ni kalau ingat balik tekatan satu kalau cikgu cikgu guna kaedah ni 24 cikgu letak sini 40 cikgu letak sini kita padam semua nombor yang mengganggu kita okey cikgu kena bahagikan sampai dia jadi tak boleh bahagi yang sama okey 24 dengan 40 kita nak bahagi dengan nombor apa kalau boleh kita ambil nombor perdana Ha, nombor perdana sebagai nombor kita punya sebelah duduk sebelah kiri ni. Ha, pakai nombor perdana. Nombor perdana berapa? Dua, tiga, lima. Kita boleh ambil start daripada yang kecil. Kalau cikgu, cikgu suka guna nombor dua dekat sini. Dua puluh empat bahagi dua belas berapa? Dua belas. Dua empat bagi dua, dua belas. Ini dua puluh. Boleh bahagi lagi ke? Boleh. Boleh. Bahagi dengan dua lagi. Jangan bahagi dengan nombor lagi besar pada dia. Sebagi so, dapat enam. Sini dapat sepuluh. Boleh bahagi ke? Boleh bahagi lagi. lagi dua. Sini dapat 3, sini dapat 5. Kalau dah tak boleh bahagi yang sama, kamu stop dekat situ. Ha, itu taktik dia ataupun cara dia, tips dia. So nak buat apa ni cikgu? 2 darab 2 darab 2. Jawapan dia 2 darab 2 darab 2. Berapa? Ini ya, Itulah jawapan nanti. yang paling mudah sekali. Kamu boleh cuba nanti. Ah ha, ni eh ramai orang terlupa yang ni cara dia senang. Tapi cara old school dia yang tadi lah cikgu cakap. Dua puluh empat kamu listkan faktor dia. Empat puluh kamu listkan faktor dia. Lepas tu bulatkan yang sama. Lepas tu ambil yang paling tinggi nombor yang antara kamu bulat-bulat tu. Itulah jawapan dia. Ha itu maksud dia lah. Ha yang ni kita guna lagi mudah sikit. Supaya kamu tak payah nak list pun. Ingat sebelah ni selalunya orang menggunakan nombor perdana. Okey? Kita pergi sikit lagi. Nombor tujuh belas boleh ke? Tujuh belas ada masalah. Oh, tak ada. Tak ada respon. Okay, yang ni. Satu eh, tips yang cakap. Ini ada dua garisan tau. Ini garisan macam mana bentuk dia ni? Kita nampak kuasa berapa ni? Kuasa satu selalunya dia straight line. Straight line macam ni. Contoh, ada dua. Macam mana kita nak cari titik tengah? Titik tengah nak cari dia senang saja. Bila dia kata ada sebut perkataan intersection. Ini sampai kata lima ya eh, Tolong dengar. Intersection. Dua garisan. Senang je. Kamu samakan saja ataupun kita menggunakan teknik elimination ataupun simultaneous kita panggil. Ha, kalau cikgu, cikgu suka samakan. Yang ini samakan dengan sini. Cikgu ambilkan ni Y, ini Y. Cikgu samakan ini dengan ini. Cikgu boleh dapat jawapan nanti. Cikgu samakan dia 2X tambah 2 sebelah kiri. Samakan dengan negatif X tambah 8. Lepas tu kamu selesaikan. Nanti kamu akan dapat jawapan nilai X tersebut. Okey, kita cuba. Ini jadi 3X. Cikgu bawa pergi sini. Sini 8 tolak 2. Jadi 6 to so x sama dengan 6 bagi 2, 6 bagi 3 jadi 2. So jawapan dia berapa kat sini? X sama dengan 2. jawapan dia berapa? Jawapan dia adalah C. Yang lain boleh cancel dah dengan mudah dia. Ha, dia ada cara banyak lagi. Ada orang dia nak guna elimination pun boleh. Cikgu kalau cikgu suka, cikgu samakan terus. Ha, kita panggil substitution juga sebenarnya ni. Ha, substitution lah. Ini sama dengan ini. Yang Y pula sama dengan ni. Terus cikgu samakan yang ini. Ha, boleh juga macam tu. Kita panggil substitution. So ini memang senang lah untuk dapat jawapan terus sebab dah dapat X sama dengan 2. Ini je satu. Satu je ada dua. Okey lagi soalan yang mana lagi nak buat? Ada lagi soalan? Sampai 20 ada masalah? Ini boleh cuba sendiri. Ha, boleh tengok balik linear inequality yang bagi kerja sikit ke kamu. Nanti kamu buat. Ini ada dua benda yang kamu kena buat. Boleh check balik Linear inequality Dekatan satu Topik selepas linear equation Lepas linear equation Keluarlah topik linear inequality ha, Lepas yang sama Keluarlah yang tak sama Tapi konsep dia sama Okay Yang ni pula Topik apa ni Plan, Plan elimination in. Macam mana nak okay. lukis daripada atas Itu nama dia unjuran orthogonal Orthogonal projection Yang kita lukis-lukis tu Sebenarnya adalah orthogonal projection Kena faham dia nak lukisan daripada atas sangat senanglah cikgu dah ajar buat dulu segi tiga kat bawah. Segi empat dekat bawah. Itu tengok yang dekat atas ni yang dekat mana yang boleh kita lukis lagi. Ini kat bahagian atas dia akan jadi macam ni. Ini bukan garis putus-putus. Ni garis yang kita dah nampak. Jawapan dia adalah A. Ha tenang. Okey soalan nombor 20 puluh boleh ke? Boleh. Okay, boleh boleh buat. Ada lagi ke soalan nak buat? nak kita bincang. Ni kamu kena hantar eh. Sampai habis aku nak tengok. Okay yang ni kita tentu sikit-sikit lah. Dia ada obtuse angle. Dia ada acute angle. Satu lagi dia ada reflect angle. Ada tiga. Obtuse angle apa dia? Sudut yang lebih daripada berapa obtuse angle? Okay kita pergi dulu. Acute angle. Acute angle adalah sudut yang kurang daripada 90. Contoh macam ni. Ni 90 kan? Uh, angle dia macam ni, contoh. Yang uh, ni adalah acute angle. Kalau 89, kita pergi 89. 89 dekat sini, cikgu buat. Dia adalah acute angle juga. Kalau obtuse angle apa? Dia akan main second quadrant ni. Dia second quadrant. Ini first quadrant. Ini third quadrant. Ini fourth quadrant. Macam ni. Uh, kalau obtuse macam mana, cikgu? Obtuse ni, dia macam ni. Dia akan jadi macam ni. Uh, dia sampai sini. Ini dia punya. Ini nama dia obtuse yang kurang daripada 180 tapi kena lebih daripada 90 dia akan main dekat sini. Ini nama dia obtuse. Ha, ini kena ingat daripada sekarang eh. Ini acute saja. Acute ni di bawah 90 lah 89. 90 bukan sudut acute. 90 adalah right angle triangle. Ha, right angle kita boleh panggil dia right angle. Reflect tu apa dia cikgu? Ha, reflect tu selain daripada dua benda Allah tadi. Maknanya dia dekat bawah lah. Dia akan jadi macam ni. Macam ni macam ni. Macam ni macam ni, macam ni ke. Ha, angle dia macam ni. Lebih daripada 180. Ha, kurang daripada 360. Boleh juga macam ni. Reflect angle boleh juga jadi macam ni. Ha, dia lebih daripada 180. Dia kurang daripada 360. Dia sebenarnya ada tiga. First sekali acute angle. Kena ingat balik. Obtuse angle. Last sekali baru reflect angle. So yang ni senang je lah. Garis sini, garis sini. Kita dah masuk section B. So, sepatutnya yang ini knowledge kamu ni dah kena ada daripada sekarang. Sebab soalan-soalan macam ni lah yang boleh membantu markah kamu. Okay, kita pergi kat sini pula. Ini masuk ratio. Nanti tolong tengok balik. Ha, ni senang je sebenarnya. Boleh tengok balik. Nanti ha, tunjuklah satu. A, B, B, C. Contoh A, B, C. Aku suka buat macam ni tau. A, B. Kita jawab yang satu eh. Satu, dua. Satu, dua. Yang ni. Satu, tiga. So, macam mana kita nak buat ni? Tips dia senang saja. Kena samakan bahagian sini. Apa yang tak sama, kita kena samakan. Saya guna darab 2 je dekat bawah. Supaya dia sama atas bawah. Bila darab 2 sebelah sini, kena darab 2 kat sebelah sini juga. Nanti kita akan dapat 2 dekat sini, 6 dekat sebelah sini. Kita akan dapat nombor yang baru. Dia akan jadi macam ni. 1, 2 dengan 6. So, 1, 2 dengan 6. Kalau boleh kecilkan, ha, kamu boleh kecilkan nanti. Tapi soalan ni tak boleh kecilkan, so memang tak boleh lah tu boleh tengok balik, ini dalam ratio proportional tingkatan 1 tak silap cikgu kamu boleh tengok balik semula ok, ini polygon, maksudnya tak ada masalah apakah nama polygon untuk 7, apa nama dia? apa nama 7 polygon? heptagon heptagon, nah, dah dapat markah dah satu sebab tu kena tahu juga, at least tahulah kan Okey kalau 7 macam mana nak tengok dia punya hasil tambah sum of interior angle 7 tolak 2 darat Jadi. dengan satu lapan kosong ya satu lima satu lapan kosong akan dapat jawapan dia berapa sembilan ratus tulis sembilan ratus terus hmm. pun boleh tak payah tulis jalan kerja ni kan sebab jawapan ni memang nak sembilan ratus je satu markah je ha. sebab jalan kerja tu selalunya untuk kamu mula-mula belajar dulu lima tolak dua tujuh tolak dua lapan tolak dua itu semua kena tahu. tapi sebenarnya realiti dia kamu kena congak pun tak apa ha. kamu darat ok tujuh tolak dua lima lima darat satu lapan puluh sembilan ratus So hasil tambah untuk heptagon dalam dia punya angle bila kita tambah kena jadi 900. Satu contoh dia. Ini topik polygon. Tak silap bukan tahun ni, tahun-tahun lepas. Okay yang ni kamu boleh cuba juga. Yang tadi cikgu cakap factor of 16 boleh masukkan. One, two, three boleh ke? Three boleh ke? boleh. Okay. Ha, kalau cara nak senang three boleh ke tak? 16 bahagi 3. Kalau tak dapat whole number itu bukanlah jawapan dia. Ha, terlempat. Lagi? Ada lagi ke? Lapan, enam belas. Begini. Kamu listkan semua sekali. Dia suruh list je. Kamu dapat markah. Kalau betul, semua sekali dapat satu markah. Ha, nampak betapa kejamnya kan. Tulis panjang-panjang. Tapi dapat satu markah je. Ha, dia bukannya kejam. Ha, dia nak menguji kamu punya. Skill. So yang ni topik simbol ni topik apa ni? Ada Yang ada sub tu eh? Ya. Yeah. Ha, ni nak ni set. Set dikatan satu. Kindi cikgu ajar ke? Form one. Tak kan? Tak, tak. Ha, cikgu tak sempat nak ajar set ni. Kamu boleh tengok sendirilah. Ha, ada yang uh, cikgu form 1, cikgu tak ajar kamu semua. Ha, cikgu start ajar kindi, form 2. Cikgu ajar batani, form 3. So, ini form 1 punya cikgu tak tahulah. Kamu rasanya boleh je sebab dia sebenarnya set ni dia masuk dalam dalam matematik moden. Ha, tapi tahun kamu dia masukkan dalam ni Tapi dia tak ajar semua Dia ajar surface saja Pengenalan untuk set Supaya kamu dah pandai daripada Mendengar rendah untuk set Okey, ada apa-apa lagi soalan? Kalau saya tak boleh jawab sini, yang ke bererti tolong bagi betul. Ada yang boleh buat sendiri boleh buat sendiri. Ha, ini satu lagi. Linear ataupun bukan linear? Linear ni maksud dia apa? Ingat eh, bila linear ni adalah satu garisan lurus. Kalau macam ni, ini bukan linear, ini kuadratik. Kena faham yang itu. Linear ni kena letak dalam kepala otak dah. Ha, dalam kepala kamu. Linear adalah adalah straight line. Straight line ni apa dia? Dia macam ni, y mx plus c. X dia ni power kena satu je. Dia tak boleh dua, tak boleh tiga. So tengok X saja. Sini bergantung lah. Sini P yang dia check. Okay, kita kena olah sikit. Sebab dia P ada dua kan. P dia ada kawan dekat sini. So bawa sini. So cikgu bawa ke sini. Dia akan jadi. Ini jadi P. Dua P tolak P. Sini akan tolak jadi negatif lima. So ini adalah straight line ke tak? So ini adalah straight line. Sebab apa? Sebab dia P dia power satu. Ah, ha, kena faham yang itu. Linear ni adalah unknown dia kena power satu. So atas ni jawapan dia adalah linear. Ha, cikgu dah bagi jawapan. Yang nombor dua ni, kalau tak tahu dalam exam, selalunya satu dah linear, satu lagi mesti tak non-linear. Ha, kena faham. Kalau tak faham macam tu lah. So sekarang ni non-linear maksud dia apa? Dia lebih. Power dia lebih daripada satu. Yang ni dia pakai X, atas tadi pakai P. Dia terpulang kepada dia tau. Jangan kamu pening. Kenapa dia X cikgu? Kenapa dia P? sebenarnya terpulang dia nak tulis W ke K ke tu suka hati dia. Sekarang ni dia guna X. Ha. X kena kembang dulu. 3X tolak X kuasa 2 sama dengan 6. So nampak je X kuasa 2 yang ini bukan linear. Yang ini adalah kuadratik. So jawapan dia adalah non-linear. Tulis kat sini non-linear. Okay. Kamu boleh cuba-cuba jawab. Yang ni bentangan net. Ha, kalau aktiviti cikgu dulu tingkatan 2 Cikgu suruh kamu buat pakai kertas Ingat tak lagi ambil A4 tolong buat satu bentangan ataupun kita panggil dia net ha lepas tu kamu sambung pakai gam itu pun tunjuk dekat gambar kan ha so itulah dia kamu kamu buat sendiri nanti kamu tengok terus topik yang mudah dan dekat hujung-hujung ni ada yang topik losai ke apa kamu boleh cuba jawab dulu ha yang ini topik apa disuruh lukis daripada atas plan adalah atas kamu boleh lukis yang ini perspektif daripada x daripada pandangan x kamu boleh lukis Okay, cikgu rasa itu saja yang ni boleh tengok balik uh, apa ni uh, Ten ya central tendency Measure central tendency ini mean mode median ah uh, boleh semak balik dalam buku dan terus buat revision dan jawab cikgu rasa itu saja untuk hari ini ni generic ni ni, card kredit topik form 3 topik chapter 3 boleh tengok balik card kredit ni cikgu dah bagi contoh banyak nanti kamu boleh tengok balik semula Cikgu rasa itu saja. Hari ini soalan nombor 11. Last. Ini topik apa ni? Last sebelum kita habis. Topik apa ni? Oh dah hidup semua dah penat dah. Okey ni topik losai. Tolong tengok balik. Kita dah belajar. Dia senang sahaja.